Korang tahu tak, ada orang sanggup bayar mahal tak untuk langgan VPN. Padahal ada turis VPN yang boleh guna free, unlimited data, laju dan selamat lagi. Nak upgrade ke premium pun masih lagi murah. Diorang guna teknologi WireGuard yang lebih pantas dan selamat serta boleh lindungi alamat IP korang dua kali ganda. Kalau nak tengok konten luar negara ataupun laman web yang kena blok, semuanya boleh tau. Even kalau korang nak guna public internet pun, data korang dilindungi dan tak akan leak. Sebabnya turis VPN no historical lock dan orang tak jual data kurang dekat mana-mana pihak. Plus interface dia pun sangat friendly user dan siap ada dark mode lagi untuk user premium. Jadi guys, kalau ada VPN yang murah, laju, selamat dan free, kenapa nak bayar mahal kan? So download Turis VPN sekarang untuk protect data kurang dari bocor. Dari luar dia nampak macam suami yang tak pernah give up, penyayang dan adik ipar yang baik serta ada title doktor. Tapi dalam diam, dia simpan dendam dan cemburu untuk miliki semuanya. Dialah ipar dari neraka yang sanggup bunuh satu keluarga ipar dia demi harta. Hari ini kita akan tengok lagi satu lagi kes yang memang rilah. Bila rasa dengki, tamak dan tak pernah rasa puas ni bergabung, boleh bertukar jadi sangatlah berbahaya. Lepas tu, perasaan tadi ni pula bercampur dengan nafsu yang membuat-buat dan nak rasa kuasai orang lain benda ni boleh bertukar menjadi tragedi berdarah. Cerita hari ni adalah salah satu kes yang buat Mina rasa geram sangat dengan suspek tau. Dia macam kau apa nak sibuk harta orang lain? Dahlah orang luar tapi dia pun jahat tu nak uzubillah betul. Tak terungkap dengan kata-kata. So, kisah ni terjadi di sebuah kawasan pinggir bandar di Sydney yang berkisar tentang keluarga Lin. Keluarga ni orang nampak happy, bahagia dan sebuah keluarga yang berjaya. Tapi di sebalik kesempurnaan tadi, akhirnya kisah keluarga Lin ni telah menjadi salah satu kes jenayah antara yang paling berdarah di Australia. So, kisah ni bermula dengan kisah cinta yang tulus dan ikhlas dari Min Lin dan juga Yun Lin ataupun Lily. Diorang mula bercinta pada lewat 1980-an semasa diorang ni belajar dekat sebuah universiti di Australia. Diorang berdua ni berasal dari China. Lily datang ke Australia melalui pertukaran pelajar manakala Min pula pada masa tu tengah intern. Jadi, Min Lin tua 2 tahun dari Lily dan masa tu lah diorang ni terjumpa dekat kawasan U dan diorang pun mula bercinta. Diorang share background hidup yang sama, sama-sama datang dari China dan sekarang ni diorang jadi orang asing di negara orang So disebabkan ada persamaan di antara diorang berdua, diorang pun mula rapat dan bercinta Lepas tu diorang pun plan lah nak mulakan hidup baru dekat Australia. Lepas dah habis belajar semua, diorang berdua pun berkahwin dan menetap di North Epping, Sydney Sampailah pada Ogos 1994 lahirlah anak perempuan seluruh diorang yang diberi nama sebagai June Brenda Lee. 3 tahun kemudian pada tahun 1997 diorang pun dapatlah anak lelaki yang diberi nama sebagai Henry Kemudian diorang direzekikan sekali lagi dengan anak bungsu diorang yang diberi nama sebagai Terry dan dia ni lahir pada tahun 2000. So lengkaplah keluarga kecil diorang pada masa tu. Masuk je era 2000 macam tu, Min dengan Lily pun mula berniaga kecil-kecilan. Masa tu diorang ada buka satu kios kecil dan diorang berniaga surat khabar. Walaupun kecil-kecil cili padi orang kata, tapi bisnes diorang ni maju tau. Sampailah bisnes diorang ni jadi agensi berita dan penerbitan yang berjaya dekat sana. Makin lama kehidupan diorang sekeluarga pun semakin senang dan kewangan diorang pun stabil. Masa ni dah orang mula duduk dekat rumah yang lebih besar dan selesa Lepas tu orang pun mula beli kereta mewah dan dorang hantar anak-anak dorang ni ke sekolah swasta yang terkenal So tanggungjawab Min pada masa tu adalah uruskan bisnes Manakala Lily pula akan uruskan rumah dan juga anak-anak Jadi dalam komuniti dorang ni, keluarga Lin memang disegani dan dorang ni dikenali sebagai keluarga yang baik hati, rajin dan suka tolong orang lain Ramai orang anggap yang keluarga ni sebagai keluarga yang bahagia, sempurna dan patut dicontohi Anak-anak dorang sangatlah rapat antara satu sama lain dan susah nak nampak yang diorang ni bergaduh ataupun berpisah kalau orang tengok perangai anak-anak diorang ni kan mesti diorang akan tertanya-tanya macam manalah kan dia ni didik anak-anak dia baik betul perangai anak-anak dia ni nampak sopan dan hormat orang lain bila keluarga dia orang makin stabil dan hidup dia orang pun makin mewah jadi pada masa ni lah dia orang telah jemput ahli keluarga dia orang dari China ni untuk tinggal bersama-sama dengan dia orang jadi dalam awal tahun 2000 macam tu parents Min adalah orang pertama lah yang pindah dari China dan tinggal tak jauh dari rumah keluarga dia orang ni so pada masa tu Min telah beli sebuah rumah khas untuk parents dia dan pada masa yang sama mak ayah dia ni bolehlah jaga cucu-cucu dorang masa dorang ni busy ataupun tengah uruskan bisnes. Kadang-kadang ayah Min pun selalu jugalah tolong Min ni berniaga dekat kios surat khabar. Biasalah kan kadang-kadang dia pun nak jugalah isi masa lapang dia daripada tak buat apa-apa. Beberapa tahun kemudian, parents Lily pula pindah ke sini dan dorang tinggal di kawasan yang sama. Masa ni Lily dengan Min pun belikan sebuah rumah yang kecil supaya parents Lily ni boleh tinggal dekat dengan rumah dorang. Dan pada masa ni juga, adik perempuan Lily bernama Irene pun ikut pindah sekali dan tinggal serumah dengan kakak dia. So tugas dia pada masa tu adalah tolong kakak dia untuk uruskan rumah dan juga jaga anak-anak saudara. Masa tu bisnes keluarga Lim memang di tahap orang kata apa kemuncak kejayaan lah. Pendapatan diorang ni dilaporkan mencecah sejuta dolar setahun tau. Bisnes diorang tu bukan sekadar kios kecil yang menjual surat khabar je tapi dah macam jadi pusat orang-orang situ datang lepak. Diorang datang dekat situ bukan sekadar nak beli surat khabar je tapi diorang juga nak lepak baca surat khabar sambil minum kopi dan lepas tu sembang-sembang pasal isu semasa. Dah macam orang kata apa, kedai kopi macam tu. Masuk tahun 2007, ada perempuan Min yang bernama Cathy ni pula nak berhijrah ke Australia sebab dia nak ubah hidup dia jadi lebih baik. So Cathy telah pindah ke sini dengan husband dia yang bernama Robert Z. Sebelum ni, diorang dah pernah datang ke sini untuk melawat family diorang. Tapi lepas diorang dah balik ke China, diorang rasa diorang pun nak pindah juga ke sana dan mulakan bisnes macam abang dan kakak diorang. Dalam plan diorang, diorang nak terus menetap dekat sana dan tak nak balik ke China lagi. Semasa diorang berdua dekat China, Robert merupakan seorang doktor ENT yang berjaya. Tapi lepas dia pindah ke Australia, dia nak tukar bidang dan nak cuba berniaga pula. So masa dah pindah dekat sini kan, diorang pun laburkan duit nak buka restoran. Tapi sayangnya, bisnes diorang ni tak berjalan dengan lancar dan diorang terpaksa tutup padahal diorang baru je buka restoran tu. Tapi diorang berdua ni tak give up, diorang nak juga cuba dan cari jalan lain. Lepas tu diorang pun cubalah buka kafe pula dan kedai makan tapi Semuanya gagal Macam tak jelak langsung Macam manilah tak gagal Sebabnya Robert ni Dia tak langsung pengalaman dalam berniaga Dan dia susah nak uruskan kewangan dan juga strategi perniagaan Dia macam, ok aku ada duit aku nak buka kedai dan kita try and error lah macam mana Orang kata apa, sembrono je buat kerja Akhirnya diorang pun tak boleh nak go on dan diorang pun pindahlah ke kawasan yang sama family diorang ni tinggal dan diorang tinggal dengan parents diorang Masa ni, Katie dah pun mula bekerja semula manakala Robert masih lagi dalam fasa mencari sesuatu Dia masih lagi tak tahu hala tuju hidup dia ni ke arah mana lagi Kalau dekat China, dia adalah seorang doktor yang hebat tapi kat sini, dia asyiklah gagal nak jadi businessman Walaupun orang ada masalah dari segi kewangan, tapi keluarga Lin ni tetap baik dengan Robert. Diorang bukan sekadar family, tapi Min dengan Lily ni juga adalah kawan baik yang selalu support Robert. Boleh dikatakan hampir setiap hari diorang akan berhubung dan hampir setiap minggu juga diorang ni akan dinner bersama-sama. Kali tak akhir diorang berkumpul adalah pada malam Jumaat 17 Julai 2009. Masa tu diorang lepak-lepak dekat rumah parents Min dan tak ada siapa pun yang sangka malam tu akan jadi dinner terakhir diorang bersama. Esoknya 18 Julai tu kan, pelanggan yang nak beli surat khabar dekat Min mula rasa pelik. Biasanya kios keluarga Lin tak pernah tutup dan sentiasa dibuka tujuh hari seminggu. Tapi hari tu tiba-tiba kedai tu tutup tanpa ada notis langsung. Orang-orang yang lalu lalang dekat situ mula tertanya-tanya dan rasa pelik. Ada yang cuba call Min tapi tak dapat. Salah seorang peniaga dekat situ cuba call Min berkali-kali tapi tak dapat juga. Dia pun cubalah call adik perempuan Min yang Katie tadi ni. Dia nak tanyalah apa yang terjadi, kenapa kedai tak buka, customers ni ramai yang datang dan tanya kenapa tutup. Bila Katie dapat call tu kan, dia terkejut tau. Dia tahu perangai abang dia ni macam mana seorang yang berdisiplin dan takkan tutup kedai tanpa sebab. Kalau abang dia dengan kakak pada Lily ni ada urusan sekalipun tak boleh nak jaga kedai Mesti ayah diorang ni akan tolong jaga kedai So bila dia dengar berita Abang dia tak buka kedai hari tu Hati dia dah jadi tak sedap Dia pun cuba call Min tapi tak berjawab Lepas tu dia cuba pula call kakak ipar dia Lily tu Pun sama juga tak berjawab Tak ada siapa pun yang respon panggilan dia Dia pun cubalah call telefon rumah diorang ni pula Tetap tak ada siapa yang angkat So Cathy ni dah bertambah-tambah risau Dia dah mula overthinking yang abang dengan kakak ipar dia ni Mungkin dah terjadi sesuatu So dia dengan robot pun terus pergi ke rumah Min Untuk check lah keadaan diorang ni Okay kita kenapa semua tak jawab call kenapa kedai tak buka dalam pukul 9 pagi macam tu orang sampai depan rumah keluarga lin dekat luar rumah dia orang ni masih ada kereta durang cuma masa tu suasana sangatlah senyap sunyi macam tak ada orang dekat rumah. So, diorang pun cubalah buka pintu depan dan pintu tu tak berkunci. Bila diorang masuk je ke dalam rumah, suasana rumah tu kan sunyi sepi. Katie pun panggil lah nama abang dia tapi tak ada sahutan. Rumah tu nampak teratur, kemas dan tak nampak macam kena ceroboh. Tapi, keadaan dalam rumah tu terlalu sunyi dan sepi sampai kan tak ada langsung bunyi apa-apa. Masa ni, jantung Katie dah berdegup laju sebab Naluri dia cakap something is not right. Dia pun naiklah ke tingkat atas dan terus panggil nama abang dia. Min, Min, kau dekat mana? Elok je dia buka pintu bilik tidur Min dengan Lily, dijerit sepot hati. Apa yang dia nampak pada masa tu adalah Bilik tu penuh dengan darah Ada darah atas lantai, dinding, siling rumah, langsir Semuanya terpalit dengan darah Dekat tepi katil tu pula ada jasad Lily yang dah terbaring kaku Muka dia rosak teruk guys sampai susah nak dicap Badan dia pula memang cedera parah dan hancur akibat dipukul berkali-kali Dan Lily ni mati pada usia 43 tahun dekat bilik sebelah pula bilik Irene iaitu tempat adik Lily ni tidur. Dia juga ditemukan mati dalam keadaan yang tak kurang ngeri macam kakak dia. Jasad dia dijumpai berada atas katil dan muka dia penuh dengan luka-luka dan darah juga sampai hampir tak dapat dikenal pasti. Bila Katie buka pula bilik anak-anak abang dia, hati dia hancur berkecai guys. Henry yang berusia 12 tahun dan Terry 9 tahun masa tu juga ditemui tak bernyawa. Badan dorang ni penuh dengan kesan pukulan dan jasad diorang dijumpai di sudut yang berbeza-beza dalam bilik. Keadaan diorang tu seolah-olah menunjukkan yang diorang ni cuba nak larikan diri. Satu-satunya yang selamat dalam keluarga Lin adalah Brenda iaitu anak sulung diorang. Pada malam kejadian tu, Brenda ni memang tak ada dekat rumah sebab dia ada ikut rombongan sekolah. So, dia memang terselamat lah. Tapi, ada persoalan yang muncul dekat sini. Mana Min? Mayat dia langsung tak dijumpai kat mana-mana dalam rumah diorang. Masa ni, Katie pun terfikir, maybe abang dia ni masih lagi hidup. Entah-entah Dah kena culik dengan penjahat dan dia pun perlukan bantuan Jadi dalam keadaan yang panik dan menggigil tu kan Katie ni pun capailah phone dan terus call nombor kecemasan Dia punya panik tu kan sampai dah tak boleh nak explain dengan jelas Apa yang jadi dekat operator Apa yang dia buat pada masa tu Dia mampu jerit, nangis-nangis dan merayu Supaya tim paramedic ni datang dengan cepat Dia kata tolonglah selamatkan sesiapa je yang masih lagi hidup Beberapa minit lepas tu Tim paramedic dengan polis pun sampai dekat sana Tapi diorang sahkan semuanya dah mati. Kelima-lima mangsa dalam rumah tu disahkan meninggal di tempat kejadian. Robert pula pada masa tu pergi ke rumah parents Min aka rumah mertua dia lah yang tak jauh dari rumah dorang. Jarak rumah keluarga Lin dengan parents dorang ni cuma 10km je. Bila polis masuk ke dalam rumah tu, dorang sendiri speechless guys. Ada seorang pegawai polis tu cakap, ini adalah pemandangan yang paling ngeri dia pernah nampak sepanjang karier dia. Setiap ahli keluarga ni dibunuh dengan cara yang sama. Dorang dipukul berkali-kali di kepala dengan menggunakan objek tumpu yang keras, maybe diperbuat daripada besi. Tapi, polis langsung tak jumpa senjata yang digunakan. Polis yakin yang suspek ni dah bawa lari senjata tu dengan dia. Jadi polis pun mulalah gledah rumah tu dan masa inilah diorang terjumpa mayat Min. Rupanya dia ada je dalam bilik tidur dia tapi Katie tak nampak sebab dia tertutup dengan selimut yang penuh dengan darah. Dia pun sama macam yang lain, dia mati akibat dipukul dengan kejap. Dari keadaan mayat dia tu kan, polis percaya Min adalah mangsa yang pertama. Kemudian diikuti oleh isteri dia, Irene dan juga yang paling terakhir adalah anak-anak diorang. Masa siasatan awal ni kan, polis tak jumpa petunjuk sangat tahu tak ada senjata lepas tu tak ada tanda-tanda yang diorang ni kena rompak barang-barang bahagia semuanya masih ada lagi dalam rumah dan langsung tak disentuh so dari situ polis ni syak motif suspek ni bukan duit pembunuhan ni memang dirancang untuk hapuskan semua ahli keluarga Lin mula-mula polis fikir maybe pembunuh ni lebih daripada seorang sebab susahlah kita nak imagine kan macam mana seorang penjahat ni boleh bunuh semua orang dalam masa yang sama dalam setiap bilik polis jumpa kesan tapak kaki berdarah semuanya corak kasut yang sama tapi polis tak sure brand apa kasut tu cuma dapat dikenal pasti corak tapak kasut ni macam edisi khas macam corak yang unik maksudnya bukan corak tapak kasut yang common orang nampak semua corak kasut yang berdarah ni sama tapi polis tak sure brand apa kasut ni cumanya orang boleh anggarkan yang saiz kasut tu je lagi satu memang tak ada cap jadi asing dalam rumah tu dan ini bermaksud pembunuh telah menggunakan sarung tangan polis pada masa tu memang dah pening lah nak cari clue sebab memang tak ada petunjuk langsung polis pun tak tahu siapa suspek sebab tak ada siapa pun yang mendendam dengan keluarga ni semua orang macam jiran-jiran rakan bisnes apa semua ni cakap yang family ni memang tak pernah ada musuh sebab orang ni baik sangat. Tapi kenapa satu keluarga ni dibunuh dengan sangat kejam? Polis pun anggarkan yang waktu serangan ni terjadi di antara waktu tengah malam sampailah berpukul 3 pagi. Brenda dapat tahu berita ni semasa dia ada dekat luar negara dan dia tengok melalui social media. Tapi pada masa tu dia tak tahu lagi yang kena bunuh tu adalah keluarga dia sendiri. Beberapa jam selepas dia tengok berita tu, makcik dia Katy tadi ni pun call dan cerita semuanya. Esok tu dia naik flight dan terus terbang balik ke sini. Selepas family dia dah tak ada ni kan, Brenda pun tinggallah dengan Katy dan juga Robert. Rumah keluarga Lim ditutup sepenuhnya sebagai lokasi siasatan dan Brenda memang tak boleh balik situ lah. Esoknya Brenda pun dibawa lah ke balai untuk disoal siasat. Brenda pun tak bagi banyak maklumat dan dia kata family dia memang tak pernah ada musuh. Masa lah berlakunya pergaduhan kecil di antara atuk dan nenek Brenda sebelah mak dia tu dengan Robert orang hmm. tengah rebut nak jaga dia tau Robert tetap nak jaga Brenda dan dia nak jadi penjaga utama even dia sempat ugut depa orang ni nak ambil tindakan undang-undang kalau depa orang ni nak rebut hak penjagaan Brenda dia cakap yang diorang ni dah terlalu tua dan tak boleh nak jaga Brenda Tapi akhirnya dikatakan semuanya berakhir dengan cara yang agak baik jugalah Dan Brenda ni pun tinggal dengan Katie dan Robert Tak lama kemudian, bisnes keluarga Lin pun dibuka semula Kali ni yang uruskan semuanya adalah Robert dan juga Katie Disebabkan Brenda ni masih lagi bawah umur So semua urusan kewangan dan operasi perniagaan dikawal penuh oleh Robert Dan pada masa ni jugalah, Robert ni dah mula cek akaun bank keluarga Lin Harta, simpanan dan semua aset diorang satu demi satu. Pada masa yang sama, polis masih lagi giat melakukan siasatan dekat tempat kejadian. Akhirnya polis pun buatlah kesimpulan yang suspek ni bergerak seorang diri dan dialah yang serang ahli keluarga ni. Dia masuk ke dalam rumah tanpa paksaan, maybe sebab pintu tak berkunci ataupun dia ada kunci pendok. Dari saiz tapak kasut yang polis jumpa tu kan suspek ni dia pakai kasut saiz 43 dengan corak tapak kasut yang unik. Senjata yang digunakan dipercayai itu ko besi tapi sampai sekarang tak jumpa-jumpa. Polis yakin yang suspek ni dia pakai sarung tangan sebab langsung tak ada cap jari ataupun DNA asing dalam rumah tu. Yang ada semuanya DNA family tu sendiri. Satu lagi, setiap tombol pintu dalam bilik tu kan ada kesan darah dan cuma bilik Brenda je yang tak ada sebab dia memang tak ada dekat rumah kan pada malam kejadian. So, polis yakin yang suspek buka ke semua pintu bilik ni semasa tangan dia tu penuh dengan darah. Kes ni jadi antara kes pembunuhan yang paling dapat liputan besar dari media Australia. Disebabkan bukti tu sangatlah terhad. So, macam-macam teori lah yang tersebar dalam kalangan netizen ni. Ada yang kata keluarga ni ada harta tersembunyi dan ada yang cakap ini kerja geng-geng mafia China. Polis juga tak tolak teori tu sebab rumah tu sebelum ni pun kena pecah masuk. Even beberapa bulan sebelum tragedi, kedai dorang pun pernah kena rompak. Tapi makin lama, teori-teori dari netizen ni macam tak boleh pakai sebab tak ada bukti. Polis pun check baliklah dari awal siasatan iaitu bermula dari panggilan kecemasan dari Katie. Dia orang nak dengar baliklah kok kot lah ada yang dorang ni terlepas pandang kan. Dalam panggilan tu memang sangat jelas lah yang suara Katie ni macam kena histeria. Tapi dekat hujung Ujung call tu, Katie ni tiba-tiba sebut Nama suami dia. Dia cakap sesuatu Dalam bahasa Cantonese. Benda ni lah Yang membuatkan polis tertarik dan Minta orang terjemahkan masuk Katie Rupanya Katie cakap jangan tinggalkan dia Seorang diri dalam rumah. Cerita dia, Robert kan Keluar dan nak tinggalkan Katie Sebab dia nak pergi ambil parents meal Dari situlah, polis dah mula rasa pelik dalam rumah tu lima orang baru je kena bunuh dekat situ kenapa Robert dengan relaxnya boleh tinggalkan isteri dia dekat tempat kejadian dan sibuk nak pick up mertua kenapa dia tak takut ataupun risau untuk tinggalkan isteri dia mana tahu dalam rumah tu masih ada suspek yang tengah menyembunyikan diri. So, tindakan Robert ni lah membuatkan polis boleh curiga dengan dia. Selepas berbulan-bulan siasat kes ni, polis jumpa satu nama suspek iaitu Robert Z. Diorang dapat tahu yang Robert ni ada kunci pendul rumah keluarga Lim. Dia sendiri yang minta dekat orang, konon-kononnya takut ada kecemasan. Tapi masa dia kena soal siasat dulu ni, dia tak mention langsung tau pasal kunci pendul yang dia ada tu. Even Katie sendiri pun kata yang dia tak tahu yang suami dia ada kunci rumah abang dia. Yang bongkarkan benda ni adalah Brenda. Dia cakap dekat polis yang pakcik Robert dia tu memang ada kunci rumah dia. So, dari sinilah semuanya mula terjawab satu demi satu. Siasat punya siasat, polis jumpa rahsia sebenar Robert. Dia ni bukanlah seorang doktor ENT yang berjaya dekat China pun. Semua tu fake je guys. Dia memang ada ijazah perubatan tapi kejayaan dia ni tak pernah stabil. Dia bukan doktor yang berjaya tapi dia berlagak. Dia cakap dekat orang dia doktor yang hebat, doktor pakar. Ada cerita yang mengatakan Robert ni lari ke Australia sebab dia nak elak kena dakwa atas tuduhan rasuah masa kat China dulu. Tapi bila dia dah sampai dekat dekat negara orang hidup dia pula jadi huru hara dan tak sama macam yang dia dah plan selama ni buat bisnes semuanya gagal masa dia dengan Katie pindah tinggal dekat rumah parents dia Robert basically memang tengah mengangguk dia tak ada kerja tetap dan semuanya dia bergantung dekat isteri dia lepas Robert dengan Katie dah jadi penjaga sah utama Brenda belang dia dah mula keluar dia check semua harta abang Ipa dia ni macam harta tu dia punya nak tahu tak apa first step yang dia buat selepas dia dah sah jadi penjaga Brenda dia halau parents Lily keluar dari rumah yang min beli dekat diorang. Padahal dia langsung tak ada hak ke atas rumah tu sebab rumah tu berdaftar atas nama Lily. So dari kesemua fakta ni polis nampak yang Robert ni sebenarnya dah lama simpan perasaan jealous dan iri hati terhadap keluarga Lynn Pendek kata, dia ni jealous tengok diorang ni kaya, berjaya dan dihormati Sebab itulah, dalam diam-diam dia plan nak ambil semua harta diorang Tapi pada masa ni, polis tak boleh lagi tangkap Robert lagi sebab diorang tak ada bukti yang kukuh. Lepas tu, polis pun pasanglah kamera tersembunyi dalam rumah Robert. Dorang harap adalah nanti bukti kuat untuk tangkap si Robert ni nanti. Tak lama lepas tu Katie pun dipanggil untuk soal siasat sekali lagi. Masa ni lah dia cakap yang Robert ni ada minat satu kasut edisi khas dari satu brand ni. Dia beli kasut ni beberapa tahun yang lepas dan sepasang lagi dia buang sebab dah rosak dan sepasang lagi masih lagi elok dalam kotak. Bila dia check saiz kasut Robert ni adalah 43 sama dengan tapak kasut Membunuh. Bukan tu je, dalam garaj rumah dia, polis jumpa kesan kecil macam kesan darah dan bila dicek dekat makmal forensik, darah tu mengandungi semua DNA lima-lima mangsa ni. So dengan bukti inilah polis terus kaitkan dia dengan kes pembunuhan Akhirnya selepas 2 tahun penyiasatan yang panjang pada Mei 2011 Polis pun tangkap Robert Tapi dia tak mengaku apa-apa pun dan dia cakap bukan dia yang buat Dia cakap kesan darah dalam garaj tu maybe tertinggal semasa orang baru balik dari rumah Abang Ipah dia Pasal kasut pula dia cakap yang kasut tu sebenarnya dia baru je beli Dan kasut satu lagi tu memang dia dah lama buang Masa dia tengah tunggu perbicaraan dia dipenjara 3 tahun tak Robert ni pun ditempatkanlah dengan banduan-banduan yang lain tanpa dia tahu salah seorang tu adalah informer polis. Ada satu hari tu, dia mengaku memang dia lah yang rancang semuanya. Dia siap cerita lagi yang dia pergi beli tukul besi dekat kedai yang terpinggir yang memang tak ada CCTV dan malam tu, dia bagi isteri dia minum ubat tidur. Ubat tidur tu diletak dalam air teh keti supaya bila dia keluar dari rumah, isteri dia tak sedar dan tak tahu. Lepas tu dia kata, aku dah buang semua pakaian aku pada malam tu termasuklah tukul. Tapi apa yang pasti barang-barang tu takkan lagi dijumpai oleh sesiapa pun. Jadi tak tahulah macam mana dia lupa kan barang-barang bukti tu. So semasa perbicaraan juri gagal nak capai kata sepakat dan akhirnya Robert pun dibebaskan dengan ikat jamin. Enam bulan kemudian pada Jun 2015, perbicaraan dia pun disambung. Kali ini informa polis yang lain pula buka satu cerita yang mengejutkan. Robert confess dekat dia yang dia ada hubungan sulit dengan Brenda. So polis pun panggil lah Brenda ni dan akhirnya semua rahsia telah pecah setelah disimpan bertahun-tahun. Brenda pun cerita semuanya dekat polis sambil nangis-nangis. Dia cakap yang Robert paksa dia untuk buat hubungan badan tak lama selepas dia tinggal dengan orang. Dia diam selama ni sebab dia takut dengan Robert sebab Robert dah ugut dia So dengan cerita ni akhirnya Robert pun Didapati bersalah membunuh 5 orang Keluarga Lee. Dia dipenjara seumur hidup Untuk setiap kes dan dia tak layak langsung Dapat perut. Dia pernah buat rayuan tapi Semua rayuan dia ni ditolak mentah-mentah Akhirnya lelaki yang tamak dan jealous tu Terpaksa bayar harga untuk kejahatan Dia walaupun tak cukup langsung Untuk Nina. Tapi at least dia takkan Lagi boleh bebas buat sesuka hati lagi Lepas ni. Even harta-harta yang dirampas Dan konon-kononnya dia nak guna untuk diri Dia sendiri pun dia tak akan dapat dunia So cerita kali ni memang Nina sakit hati sangat sebab kau siapa nak ambil hati orang Lepas tu dah kau bunuh satu keluarga ni kau rosakkan pula anak mangsa ni So bagi Nina title IPA dari neraka ni memang sangat sesuai lah untuk dia Jadi guys ni rasa sampai di sini sajalah video Nina untuk hari ni Nina harap korang suka lah dan kepada korang yang belum lagi subscribe channel Jangan lupa untuk subscribe, turn on notification dan follow juga Nina di TikTok ataupun IG macam dekat TikTok Nina selalu juga cerita kisah-kisah kriminal yang lain yang tak ada dekat sini so korang boleh follow dekat TikTok Nina juga ok dan kita akan berjumpa lagi di video yang seterusnya bye-bye Assalamualaikum